Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Hari ini saya Cikgu Afizah akan ajar cara kita nak masuk dalam sistem SPdPR Sarawak. Okey, dalam sistem ni kita boleh key in pelaporan PdPR. Okey, pertama sekali selepas Cikgu login, tekan button sistem pelaporan PdPR dan akan keluar satu paparan seperti ini. Bagi guru yang pertama kali, okey, pastikan masukkan dulu ID delima. Barulah cikgu boleh key in borang pelaporan ini. Okey, apabila cikgu dah masukkan, cikgu key in setiap ruang kosong yang berwarna putih yang kita boleh pilih option dia. Contohnya seperti ini, saya ambil peringkat sekolah menengah tingkatan 3. Okey, kemudian subjek yang saya ajar, kemudian nama kelas. Okey, untuk kelas gabungan pastikan cikgu pilih setiap nama yang berlainan daripada kelas asal ya, sebab kelas itu telah pun kita masukkan bilangan yang betul. Okey, kemudian tarikh pelaksanaan PdPR. Okay, tarikh pelaksanaan ni saya pilih 26 hari bulan untuk hari ni. Okay, kemudian tempoh PdPR, kita ambil tempoh pelaksanaan PdPR cikgu laksanakan. Okay, contoh dekat sini ada 4 cara kaedah pembelajaran. So saya pilih dalam talian, cikgu boleh pilih mana-mana yang cikgu guna pakai. Kemudian dekat sini akan terpapat bilangan pelajar cikgu. Okay, pastikan bilangan ini betul. Kalau salah, maklumkan kepada penyelaras dan nanti penyelaras akan ubah mengikut bilangan yang lebih tepat. Kemudian, cikgu akan masukkan bilangan pelajar cikgu yang telah mengikuti PdPR pada hari itu. Contohnya saya, hanya 18 orang. Kemudian dekat bawah ni akan automatik menjadi 16 orang. Okey, untuk kaedah PdPR ini, kalau cikgu guna campuran, cikgu guna delima, lepas tu kemudian pelajar cikgu pula guna Google. Seperti Google biasa, cikgu tekan ya. Kalau cikgu semua dan pelajar menggunakan delima sahaja, cikgu tekan tidak. Jangan salah. Kemudian dalam kaedah yang cikgu gunakan dalam talian, adakah cikgu menggunakan modul ataupun projek, pilih yang mana yang cikgu guna pakai. Contoh saya letak dekat sini modul. So yang lain akan menjadi button grey, bermaksud cikgu tak boleh ubah apa-apa. Adakah anda melaksanakan PBD? Of course cikgu akan menggunakan PdPR sebagai penanda aras untuk ambil penilaian PBD. Jadi cikgu tekan ya. Kemudian cikgu pilih kaedah untuk cikgu tafsir pelajar cikgu. Contohnya cikgu ambil pemerhatian ataupun gabungan, cikgu klik mana-mana yang sesuai. Kemudian adakah cikgu rekod PBD cikgu? Kalau ya, tekan ya, ataupun kalau tidak, tekan tidak. Kemudian cikgu tekan button simpan. Kemudian berjaya. Apabila berjaya, dia akan keluar paparan kosong seperti ini.